Okay, I will start this lesson by giving you the overview of the topic. So, this is uh, topic 4.3, Trigonometric Equation. So, dalam topik ni, apa yang kamu akan belajar adalah uh, untuk solve trigonometric Equation kita nak solve. But, what is solving? Solving ni maksudnya kamu akan cuba dapatkan nilai sudut untuk trigger ratio. Okay. Pada yang tak ingat lagi trigger ratio kalau ratio asas ada 3 sin theta, cos theta and tangent theta. So maksud solving dekat sini adalah kamu nak dapatkan nilai theta-theta ni. Okay. Mungkin ada yang cakap dalam topik 4.1 kita dah belajar cara nak solvekan theta. Betul. Tapi dalam topik 4.1 kita hanya solvekan theta untuk nilai sudut asas basic angle maksudnya sudut yang less than 90 degree. Jadi untuk trigonometric equation ni kita upgradekan sikit untuk solvekan nilai theta. So nilai theta yang kita akan cari pada kali ni adalah berdasarkan empat jenis kuadran. Okey. Jadi strategi kita dalam trigonometric equation adalah Pertama, kamu akan belajar dulu tentang kuadran. Okey, apa itu kuadran? Kuadran ni dia melibatkan uh, 360 darjah. Maksudnya sudut-sudut 360 darjah terbentuk daripada empat pecahan. Dalam satu belatan ada 360 darjah. So 360 darjah ni sebenarnya gabungan daripada empat sudut, iaitu empat uh, sudut 90 darjah ini sudut 90 darjah yang pertama, sudut 90 darjah yang kedua, sudut 90 darjah yang ketiga, sudut 90 darjah yang keempat. So, apabila kita gabungkan keempat-empat sudut ni, dia akan membentuk empat kuadran, ah sorry, 360 darjah. Okey, so uh, dalam kuadran, dalam strategi kita nanti saya akan terangkan nanti dalam uh, bahagian kedua lah. Okey, untuk untuk uh, pembelajaran kuadran ni, kamu akan belajar di mana letaknya kuadran satu, kuadran dua, kuadran tiga, kuadran empat. Okey. So, itu strategi yang pertama. Belajar tentang empat kuadran. Strategi yang kedua adalah kita nak solve kan. Lepas belajar tentang kuadran, baru kita belajar tentang solving equation. So, dalam solving equation pula ada step-step dia. Tak boleh main jawab je. Okay, kalau contoh eh. Contoh dalam 4.1 kita Throwback sikit 4.1 Kita ada contoh Sin theta equals 0.5 So you want to find the theta Sin Bawa kanan jadi sin inverse Salin balik 0.5 You will get Where's my computer? Sin Eh sorry sorry, sine inverse shift sine 0.5, okay, you will get 30 degree. So itu dalam 4.1. Sekarang ni dalam 4.3, step dia dah berubah. Step ini, awak akan ada dalam Step yang pertama. Untuk solve equation ada ada tiga step. Step pertama kita akan cuba dapatkan basic angle. Menggunakan kita punya knowledge dalam 4.1. Step yang kedua. Kamu akan tentukan quadrant. Ni yang awak dah belajar dekat sini ni tadi. Kat sini. Quadrant. Step ketiga. Baru kita solvekan nilai tita. Nilai tita. Okey, nilai Tita ni mungkin ada lebih daripada satu jawapan. Bergantung kepada kita punya um range. So mungkin kamu akan ada dua answer, mungkin kamu akan ada empat answer. Mungkin akan ada enam answer, bergantung. Okey, tak semestinya ada satu saja Tita. So nanti lepas ni kita akan sambung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is lesson Uh, 4.2 DUM 1012 1, Engineering Mathematics 1. So, for today's lesson, Abhisma Rahim, uh, for today's lesson, uh, we will continue our lesson on topic 4.2. If you have books with you, you can open page 106. Okay, so okay. trigonometric equation so in this topic i will start by giving you the overview of the overall topic Okay, so uh, for the first topic, actually I, will, uh, I want to make some amendment. Eh. Sebenarnya ni bukan topik 4.3 tapi 3.4. So, untuk 3.4, kita akan start dengan uh, our first strategy which I mentioned earlier to learn about quadrant. So, uh, quadrant ada empat. Dalam satu bulatan ada empat um, quadrant. So, quadrant ni sebenarnya berasal daripada perkataan. It is started with the words quad, empat. Quater, uh, quarter is 1 over 4. Uh, satu per empat. Jadi kuadran ni sebenarnya adalah uh, pecahan empat bahagian dalam uh, satu bulatan. So, if you have book, you can open page 106. Uh, this is the notes. So, untuk kuadran-kuadran ni, uh, sebenarnya kuadran ni kita boleh pecahkan kepada empat bahagian. Kuadran satu, kuadran dua, kuadran tiga, kuadran empat. Okay. Setiap kuadran ni dia ada nilai-nilai sudut dia okay, I recreate the quadrant so if you have a complete circle is this is a complete uh, circle kita punya bulatan akan mula dengan kosong darjah daripada titik permulaan starting, starting point bila kita gerak, okay, katalah kita gerak ke sini. Ini kan sini garisan, setiap garisan ni membentuk sudut kan. So, bila kita gerak, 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 gerak sampai sini. Bulat sudut yang terbentuk antara garisan pertama dengan garisan yang di sini adalah sudut 90 darjah. Bermakna untuk quadrant for quadrant 1, the degree angle is between 0 to 90 degree. Okay. And then, Uh, kita bentuk lagi banyak-banyak garisan. So, bila kita bergerak selepas after 90 degree, kita gerak lagi sini, sini, sampai sini. Okay. If you can see, now, kita dah masuk ke dalam quadrant yang kedua. So, in quadrant tu, so it is between 90 tu, tambah lagi, 90 tambah 90 lagi. So, here, the angle is 180 degree. Okey, sini 90 lagi, okay. another 90. And then we move, okay, this is another line. Kita lah, awal gerak daripada sini, gerak lagi ke sini. Maknanya dah lepas 180, kita gerak, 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 gerak sampai sini. Okay, here, this is 180, tambah lagi 90 degree. So, you got here is 270 degree. And then, you gerak lagi. Gerak, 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 gerak. Okay. Katalah kat sini masih ada lagi rasa sudut. So, kalau kita mula daripada sini. Kosong. Sampai sini. Gerak lagi. Gerak, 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 gerak. Gerak, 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 gerak. Sampai habis. So, kita tambah pula kat sini. 180 plus. Eh, sorry. 270 plus another 90. So, the final value kat sini is 360 degree. Okay. So, here is quadrant 1 quadrant 2 quadrant sorry quadrant 2 quadrant 3 quadrant 4 so quadrant ada 4 and then the according to dalam bahasa Melayu suku kan sebab dia suku-suku suku-suku separuh okey suku-suku so this is 90 90 90 90 Okey, apabila kamu berada pada uh, kedudukan kuadran pertama, sudut dia mestilah antara kosong hingga 90 darjah. Untuk sukuan kedua, dia dah lebih daripada 90, tapi dia kurang 180. Bermakna, okey, kalau lah katakan, I don't have red pen, but I have red marker, so I will use red marker. Katakanlah sudut awak ada di sini. Garisannya ini. This is your angle. Kat sini. Okay. Bermakna sebenarnya sudut kamu adalah sudut yang di sini. Dari sini sampai sini. Uh, Merah tu adalah garisan sudutnya. Okay. Katakanlah. Kamu punya garisan sudut ada dekat sini. Ni garisan sudut eh. Bermakna sebenarnya sudut awak, sudut kita mesti sentiasa mula daripada garisan pertama ni tau. Garisan saya dotkan merah ni. Sudut kamu adalah dari sini ke sini. Ha. Katakanlah garisan sudut kita adalah garisan sudut yang ini. Penting yang awak tahu pasal garisan sudut ni nanti nak guna. Bermakna awak punya sudut sebenarnya mula daripada sini ke sini. Ha, ingat, garisan sudut sentiasa bermula pada permulaan ni. Dia bukan mula daripada garisan kuadran. Ah, ha, yang kat sini bukan. Jangan salah pemahaman. Okay. Bermakna apabila kamu nak kira nilai sudut-sudut pada setiap kuadran. Okay. Untuk kuadran satu, kita ambil je terus nilai basic angle. Nanti depan ni saya bagi tahu lah apa benda maksud basic angle. Means, sorry. Untuk kuadran satu, theta kita sama dengan basic angle. Untuk kuadran kedua, tadi kan kita dah gerak sampai 180, sampai sini. Ni garis yang kedua eh. Dari sini sampai sini. Okay. Untuk garis yang kedua ni, kamu dah gerak tapi belum sampai 180. Jadi untuk kuadran yang kedua, pengiraan theta kita adalah 180 tolak basic angle Untuk kuadran yang ketiga kamu dah gerak dari sini ke 180 lepas 180 kita dah melepasi 180 kan Jadi maknanya untuk kuadran ketiga calculation kita adalah dia dah lepas 180 maknanya theta 180 tambah be single. Okey, last kali untuk kuadran yang keempat, kamu dah gerak daripada kosong menuju ke arah 360 tapi belum sampai 360. Eh, okay. jadi maknanya untuk kuadran keempat, theta adalah 360 darjah tolak be single. Okey. Ini semua ada kat dalam buku. Muka surat 107. ki okay. Bentuk dia macam ni. Inilah yang saya baru lepas cerita tadi kejap ni. Okey. Ini pergerakan kita. Uh, kalau dekat sudut kalau sudut dekat kuadran pertama. Theta kita sama dengan base angle. Alpha ni adalah your base angle. Theta equals to base angle. Second kuadran. Theta is equals to 180 minus base angle third quadrant theta equals 180 plus basic angle and the fourth quadrant theta equals 360 minus basic angle ok basic angle tu uh, terletak dekat sini oh, uh, saya nak awak buat pembetulan sikit actually this is not theta this is alpha alpha tu yang ni ni alpha mu ok uh, nanti betulkan Alright, First quadrant uh, is basically between 0 to 90 degree. Quadrant 1. Quadrant 1, 0 hingga 90 darjah. Okay. Jadi, kita ambil satu nilai pada quadrant 1. Contoh, quadrant 1 kita ambil nilai dia 45 darjah lah. Sebab dia antara 0 hingga 90 kan. So, tekan sin 45. So, you will get, this is a positive value katakan saya ambil cos 45 also positif tangent 45 also positif kita cuma nak tengok positif eh kita bukan nak tengok value so kesimpulannya adalah untuk kuadran satu semua sekali nilai sin cos tangent kita akan positif untuk kuadran kedua nilai dia dah lebih daripada 90 Kurang daripada 180. Katakanlah lebih 90 kan. Saya ambil 91 darjah. Okey. So we'll have sine 91 degree. sorry, cos. Uh, again, again, again. Sine 91 degree. Positive. Cos 91 degree. Negative. Cos, sorry, tangent 91 degree. Negatif. Bermakna, okay, kalau kita tengok tadi. Sine positif. Cos negatif. Tangent negatif. Meaning, for the second quadrant, only sign have positive value. So, kalau awak buat ujian yang sama untuk quadrant 3 and quadrant 4, meaning contoh untuk third quadrant, kita buat sign uh, dia more than 181 and less than 270. So, ada di antara 180 ke 270. Jadi, saya ambil 269. Contoh, kurang daripada 270. Sign Sorry, sorry. Sign 269. Negatif Cos 269 Negatif Tangent 269 Positif See, only tangent is positive in quadrant 3 So, in quadrant 4 Dia adalah lebih daripada 70 Tapi kurang dari 360 So, contoh saya ambil 290 Sebab dia dah lebih daripada 270 Sin 290 Negatif Cos 290 Positive. Tangent 290. Negative. See? So, you can see here. If it is in fourth quadrant, the value is only cos is positive. So, kenapa kita kena belajar nak tahu quadrant ni positif ke, negatif ke dan sebagainya? Kerana dalam soalan kita... Sorry, saya exam oriented sikit eh. Okay. Kita exam oriented. Bentuk soalan kita macam ni. Okay, contoh, soalan yang pertama kita. Cos theta equals negative 0.7760. Ada negative kan? Meaning apabila dia ada negative, maknanya nanti jawapan kita tu, cos kita akan terletak pada bahagian yang cos negatif Kat sini tadi. Okay. Contoh soalan kita. Hmm. Tangent X equals to negative 2.7760. 2755 ni soalan eh kita nak cari nilai x kan so kita dapat tangent adalah negatif bermakna daripada kuadran kita tadi tangent positif di sini dan dekat sini meaning jawapan kita mesti ada dekat second quadrant dengan third quadrant so that's why we have to know kenapa nak guna positif negatif bila kami kita dah kira positif negatif tu kita boleh buat kesimpulan dekat kuadran 1 all is positive. Maknanya, sin cos tangent semua positif. In second quadrant, only sin is positive. In third quadrant, only tangent is positive. And in fourth quadrant, only cos is positive. Yang